Allah. Jangan lupa kita beriktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnatal i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Tuan dan puan semua apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam sihat walafiat, diampunkan semua dosa, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, dan dimatikan kita dalam iman dan Islam, dalam husnul khatimah dengan barakah syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan, dengan berkat doa para jemaah sekalian, selamat saya dengan segala rombongan dalam mengikuti program ziarah dan umrah ke Tanah Suci, dan alhamdulillah selamat kembali. Dan walaupun ketiadaan saya percaya pelajaran kita telah pun diteruskan oleh Yang Mulia Ustaz Saiful Adili dan juga Ustaz Ali Hatan. Dan pada malam ini kita telah sampai di muka surat yang ke-37, pasal yang keempat. Ya, kita sedang membicarakan daripada mukaddimah pertama yang telah kita sebutkan, adab murid pada dirinya dan adab guru pula kepada murid-muridnya. Begitulah dia contoh yang telah dibawa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasih sayang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat sepertilah kasih seorang ayah kepada anak. Begitulah dia seorang guru pun kasih kepada muridnya seperti anaknya. Demikianlah guru itu dinamakannya bapa rohani, kerana kalau ayah itu hanyalah bapa jasmani, manakala ibu adalah ibu jasmani melahirkan kita, tetapi ibu atau ayah hanya sekadar jasmani kita. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dialah yang membawa kita taufik dan hidayat dan menunjukkan kita ke jalan Allah Ta'ala. Dan demikianlah pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitulah para ulama. Maka dengan itulah para ulama itu, mereka guru-guru kita itu sepertilah ayah rohani kita. Ya, tuan-tuan dan puan rahimakumullah, masuk kita di dalam pembicaraan muka surat yang ke-37. Berkata tuan mengarang kita Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala, semoga Allah merahmati rohnya wa nafa'ana bihi bi'ilmihi fid dunya wal akhirah, dan semoga Allah manfaatkan ilmunya kepada kita dunia dan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Katanya pasal keempat, keterangan mengenai ilmu-ilmu yang dihukumkan mempelajarinya merupakan fardu ain. Jadi kenapa tuan mengarang kita nak sebutkan perkara ini, nak beritahu kepada kita apakah dia ilmu fardu ain dan apakah dia ilmu fardu kifayah. Kerana ilmu fardu ain itu setiap muslim, lelaki dan perempuan, wajib mempelajari dan mengetahuinya, kerana itu adalah kewajiban, fardu, wajib. Ain itu mana setiap single, each one of you. Jadi itulah makna fardu ain. Tetapi kalau fardu kifayah, kifayah itu mana cukup. Jadi kalau sekiranya ilmu-ilmu itu tak semua orang pelajari, kalau ada satu dua orang belajar pun sudah cukup dah tu. Umpamanya kalau kita katakan ilmu faraid, faraid itu pembagian harta. Kalau sekiranya dalam satu kampung tu satu dua orang dah tahu, cukuplah. Kenapa? Kerana memandailah bukan semua orang kena belajar ilmu faraid. Kalau berlaku kematian, maka carilah orang yang alim dalam ilmu faraid dan bagilah harta. Begitulah umpamanya semua hukum-hukum syariat yang mendalam. Maka memandailah kalau ada satu dua ulama dalam negeri itu untuk menjawab sekalian soalan-soalan yang ditimbulkan oleh orang ramai. Ada pun pelajaran sembahyang, pelajaran puasa, pelajaran zakat, haji atau akidah yang merupakan setiap orang mesti mengerjakannya, maka dia mesti mengetahuinya. Maka itulah namanya fardu ain, setiap orang mesti mempelajarinya. Maka di sini tuan pengarang kita mendatangkan apakah dia pelajaran fardu ain itu. Ilmu-ilmu yang dihukumkan mempelajarinya merupakan suatu fardu ain adalah tiga bidang ilmu. Pertama, ilmu tauhid yang dinamakan ilmu usuluddin, juga dinamakan ilmu akidah. Itulah dia ilmu tauhid. Tauhid itu dari segi bahasa Arab mengesakan, wahada yuwahidu tauhidan. Tauhid mengesakan, itu maknanya tauhid. Dan itu pun dinamakan juga usuluddin.
Usul tu maknanya asas. Din tu agama, asas-asas agama. Dan dinamakan juga akidah. Akidah tu mana pegangan yang teguh. Dalam bahasa Arab, akidah artinya simpulan yang kuat. Arti simpulan kuat makna pegangan yang teguh, tak ada berganjak lagi. Itulah pelajaran yang kita mengenali dengan pelajaran mengenal sifat Allah, mengenal sifat Rasul dan seterusnya. Rukun iman yang 6 perkara yang kita mengatakan itulah rukun yang wajib kita pelajari. Yang kedua ialah ilmu syariat yang dinamakan ilmu furu'. Furu' itu ilmu cabang, juga dinamakan ilmu fiqh. Jadi itu ilmu syariat, ilmu bab rukun Islam 5 perkara. Pertama syahadah, kedua solat, ketiga puasa, keempatnya haji, kelima yang mengeluarkan zakat. Ini setiap orang mesti mengerjakannya. Jadi kalau dia nak kerjakannya, macam mana dia nak kerjakannya? Kalau dia tidak tahu, jadi wajib dia belajar. Cuma pelajaran itu taklah semestinya instan atau segera. Di mana dia memerlukan saat itu, wajib dia pelajari. Kalau waktu itu dia nak pergi haji, wajib dia belajar bab haji. Kalau waktu itu dia pun dah ada rezeki lebih untuk keluarkan zakat, wajib dia tahu apa yang dia nak keluarkan zakat. Tapi kalau dia fakir dan miskin, dia belum lagi wajib keluar zakat, dia tak perlu tahu lagi. Kalau dia fakir dan miskin, dia belum lagi ada kemampuan untuk pergi haji, dia belum lagi wajib belajar untuk pergi haji. Tetapi kalau puasa, kalau sekira salat, ini sudah tentu wajib setiap orang mengerjakannya. Jadi mesti dia mempelajari apakah dia hukum salat dan hukum puasa. Tapi bukanlah pergi mendalam, tersangat dalam, hanya sekadar dasar-dasarnya, fondasi-fondasinya, yang rukun sembahyang berapa perkara, apa syaratnya, apakah yang membatalkannya. Itu saja yang diperlukan sebagai fardu ain. Yang lebih mendalam itu memadailah kalau ada alim-alim ulama yang mengetahuinya, yang kita namakan dia fardu kifayah. Yang ketiga ialah ilmu batin, ilmu yang dinamakan ilmu suluk dan ilmu tarikat, juga dinamakan ilmu tasawuf. Inilah dia yang pelajaran ketiga, ilmu batin. Kenapa ilmu batin? Kerana dia menyentuh batin. Apa tu batin? Hati kita, rohani kita. Dan itulah juga yang dinamakan ilmu suluk. Suluk dari segi bahasa Arab, orang perjalanan menuju kepada Allah. Jadi orang yang jalan menuju pada Allah dinamakan salik. Itulah kitab kita yang dinamakan Siyarus Salikin. Siaru itu maknanya perjalanan. Salikin, orang yang berjalan menuju kepada Allah Ta'ala. Bagaimana pula orang itu berjalan menuju kepada Allah? Yaitu dengan pembersihan hati dan rohani dia. Dan dinamakan juga ilmu tarikat. Kenapa pula tarikat? Tarikat itu dari segi bahasa Arab ialah jalan. Jalan ke mana? Jalan menuju kepada Allah. Jadi itulah juga namanya ilmu batin, itulah juga namanya ilmu suluk, itulah juga namanya ilmu tarekat, dan itulah juga namanya ilmu tasawuf. Tasawuf ialah daripada perkataan pembersihan, penjernihan. Nak bersihkan apa? Nak jernihkan apa? Nak jernihkan hati dari kotoran-kotoran nafsu amarah dan segala dosa-dosa daripada penyakit hati. Itu semua pelajaran yang sedang kita pelajari sekarang ini. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu wajib atau fardu di atas setiap muslim yang akil lagi baligh. Akil itu mana yang berakal. Baligh mana yang sudah cukup umur. Jadi kalau sekiranya dia belum berakal lagi, belum berakal, maka belum lagi wajib dia mempelajarinya. Seperti anak-anak yang umur 2 tahun, 4 tahun, apa yang dia tahu, belum berakal lagi. Dan baligh itu maknanya sudah cukup umur. Kalau anak lelaki, balighnya itu dengan dia bermimpi sampai keluar air mani, ataupun umurnya cukup sampai 15 tahun. Kalau anak perempuan balighnya itu dengan datangnya uzur haid, atau bermimpi keluar air mani, ataupun sampai umurnya 15 tahun. Mana satu yang cepat, itulah tanda dia sudah baligh. Jadi kalau dia sudah baligh, wajiblah dia mempelajari ilmu fardu ain ini. Tapi kalau sekiranya dia sudah baligh,
dia nak sembahyang, dah wajib sembahyang, tapi dia belum belajar lagi bab sembahyang. Jadi di sini bukanlah kita nak tunggu sampai dia balik baru kita nak ajar dia sembahyang. Sebelum dia balik itulah kita ajar dia sembahyang. Kerana bila dia sudah balik, dah mesti dia sembahyang. Takkan dah balik hari ni balik, nak sembahyang tak tahu macam mana sembahyang, nak mandi hadap besar tak tahu, kan susah. Jadi di sini kita kena ajar dia sebelum dia balik. Jadi kalau sekiranya ibu bapa tak ajar ke anak-anak, maka ibu bapa tu berdosa. Tapi mak bapa tak pandai, ustaz tak pandai, kena hantar dia ke pengajian guru-guru agama yang boleh mengajar anak-anak kita. Jadi dalam hadis ini Nabi SAW sebutkan, faridatun ala kulli muslim, fardu, wajib belajar ilmu itu. Ilmu mana? Ilmu fardu ain, ilmu yang mengenal Allah, itu namanya ilmu akidah yang kita sebut tadi. Ilmu yang mengenalkan kita hukum hakam dalam pelajaran ibadat seperti sembahyang, puasa sebagainya, yang kita namakan fiqh. Dan ilmu dalam membersihkan hati, iaitu rohani kita, yang kita namakan tasawuf. Jadi 3 pelajaran ini wajib diajarkan kepada setiap orang Muslim, atas setiap orang Muslim yang akil lagi balik, maupun lelaki atau perempuan. Cuma kalau orang lelaki, kewajipan dia tertakluk pada diri dia sendiri. Makna diri sendiri, dia wajib mencari mana guru yang boleh mengajarkan dia. Kalau orang perempuan, wajib atas suami dia mengajarnya. Suami pun tak pandai 2 kali 5 ustaz. Kalau suami pun tak pandai, kena tarik isteri, mari malam ni ustaz ada mengajar fardu ain, mari kita datang masjid. Dengarlah, pasal suami nak syarah pun tak pandai. Nanti bini kata, udah mungkin kau, aku tahulah kau siapa. Jadi kita pun nak mengajar pun malu pula, isteri aku tahu aku ni hal apa sih. Jadi bawa isteri, mari dengar ustaz mengajar. Itu wajib. Kalau sekiranya tidak, suami itu berdosa. Kalau suami itu dia pandai, alhamdulillah dia mengajarlah pada isteri. Kalau seorang ayah, wajib dia mengajar kepada anak perempuan dia. Kalau sekiranya ayah tak pandai nak mengajar, ajak anak perempuan tu, ajak anak lelaki tu, mari datang masjid. Malam ni ustaz ada mengajar fardu ain, mari kita dengar. Macam itulah caranya. Barulah terlepas kewajipan kita. Kalau tidak, kita akan ditanggungkan yaumul qiyamah. Besok anak-anak kita akan tuntut kita, ya Allah, ini bapa aku, dia tahu aku wajib belajar, tapi dia tak suruh pun aku untuk sembahyang. Dia tak ajak pun aku tempat kelas agama, aku pun tak tahu sembahyang. Sekarang aku nak dia sama-sama aku dalam neraka. Ditarik bapa dia masuk neraka. Waliyazubillah min zalik. Minta Allah jauhkan kita daripada anaknya demikian. Dengan sebab tu di sini kita bukan hanya mempelajari ilmu untuk diri kita, kita juga belajar ilmu untuk orang yang besok nanti akan di bawah tanggungjawab kita, isteri kita, anak-anak kita. Anggaran ilmu tauhid. Jadi bila kita mengatakan ilmu tauhid itu wajib, fardu ain, tapi sebanyak manakah kuantiti banyaknya ilmu tauhid yang kita nak belajar? Apakah sampai kita berjela-jela, sampai kita kata dalam-dalamannya halus? Jawapan di sini yang dinamakan fardu ain dalam pelajaran tauhid, anggaran ilmu tauhid yang dihukumkan mempelajari itu fardu ain ialah mengetahui zat Allah Ta'ala, semua sifatnya yang salbiyah dan yang subutiyah, dan semua perbuatannya. Begitu juga mengenal penghulu kita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi maknanya di dalam kita mengatakan kita mempelajari ilmu tauhid yang wajib fardu ain, mengenal sifat Allah. Ini salbiyah, subutiyah, ini semua dalam pelajaran sifat 20. Jadi kalau kita tak belajar lagi sifat 20, makna kita belum lagi mengenal Allah Ta'ala. Jadi dengan sebab tu sifat 20 ni bukan sunat, bukan harus, wajib fardu ain dia pelajari. Ini bukan rekaan ulama, tapi mereka ambil daripada Quran dan hadis, dan telah disepakati oleh ulama ahlu sunnah wal jamaah. Ada juga orang kata, apalah kau nak belajar sifat 20?
Itu bukan golongan Ahlus Sunnah Jamaah. Kita susah gaduh-gaduh. Macam kita orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Orang Hindu kata, apa korang sembah Tuhan Allah? Orang Buddha kata, apa kau sembah sembahyang 5 waktu? Kita nak gaduh dengan dia. Apa? Dia bukan Islam. Begitulah juga dalam pahaman Ahlus Sunnah Jamaah. Dalam pahaman Ahlus Sunnah Jamaah, wajib belajar mengenal sifat Allah yang sekurang-kurangnya pelajaran sifat 20. Bukanlah kita mengatakan Allah tu hanya 20 sifat. Sifat Allah tu banyak, tak terkira. Tetapi sekurangnya yang wajib, yang mesti diketahui 20 sifat yang kita namakan sifat 20. Kalau sekira ada orang pangkang, kita pun susah gaduh. Okeylah, you dengan pendapat you. Ahlus Sunnah Jamaah, ini ulama-ulama kita yang telah terangkan. Bukan satu ulama, bukan 100 ulama, bukan 1000 ulama. Seluruh umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang dengan pegangan itu. Apa yang kita nak herankan? Orang-orang yang membangkang, itulah orang-orang yang maaf kata paham-pahamannya terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Begitu juga dalam ilmu tauhid itu kita mengenal penghulu kita Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengenal Nabi kita, namanya siapa, nama ayahnya siapa, nama ibunya siapa. Kalau sekira kita dapat lagi mengenal lagi siapa nama isteri-isterinya, siapa nama anak-anaknya, kita tahu di mana lahirnya, tahu bila dia lahir, bulan apa dia lahir, dan di mana dia wafat. Itu semua sudah ada dalam kitab-kitab tauhid. Dan saya ringkaskan itu di bulan Januari dalam kalender saya tahun ini. Jadi siapa-siapa yang dapat kalender tahun ini, bertuahlah dia, congratulations. Sebab di muka surat pertama Januari semua sejarah Nabi SAW. Daripada nama Nabi SAW, nama bapaknya, datuknya, sampailah nama ibunya Aminah, sampai mana datuk moyang dia, nama isteri-isteri 12 nama isteri Nabi SAW. Sebab orang zaman sekarang tak tahu. Mereka tahu nama presiden negeri, mereka tahu Perdana Menteri, mereka tahu kabinet-kabinet, tapi nama Nabi SAW, Nabi Sayyidina Muhammad SAW. Okey, nama bapa Nabi, bapa Nabi, bapa Nabi, okey, boleh 50% jawab Abdullah. Datuk Nabi, Datuk Nabi, habis dah blur dah. 20% boleh jawab Abdul Muttalib. Kemudian noyang Nabi, noyang, habis dah, hanya dah. Maaf tuan-tuan, bukan kata apa, ini keadaan kita. Jadi biar kita letak dalam kalender, tiap-tiap hari tengok, oh Nabi Sayyidina Muhammad SAW bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf. Oh, macam tu. Jadi Nabi SAW Aminah binti apa? Binti Wahab, binti Murrah bin Abdul Manaf. Oh, jadi bertemu noyang Nabi yang kelima sama dengan noyang Nabi yang Siti Aminah tu. Jadi begitulah makna di sini kita mengenal Nabi SAW. Kau boleh kenal semua orang-orang pembesar dunia, ke Nabi kita seorang saja, Nabi Sayyidina Muhammad SAW kau tak kenal. Maaf tuan-tuan, kita cakap je lah, tapi itu sepatutnya kita mengetahuinya. Sekarang bulan apa? Bulan Rabiul Awal, bulan diputerakan Nabi SAW. Bila kita dalam bulan Rabiul Awal ini kita gembira, kenapa? Kerana inilah bulan yang dilahirkan Rasulullah SAW yang membawa hidayah kepada seluruh alam. Jadi apabila kita menggembira dengan kelahiran Nabi SAW, sebenarnya kita gembira dengan apa? Kita gembira dengan agama Islam. Kerana kelahiran Nabi lah membawa agama Islam. Kalau Nabi SAW tidak lahir, siapa yang kenal Islam? Tak ada siapa yang kenal Islam, tak ada siapa yang kenal Allah. Dengan kelahiran Nabi SAW, itulah baru kita mengenal Allah, mengenal Rasul, mengenal kiamat, Quran dan sebagainya. Sebab tu sebagian ulama memperselisihkan malam manakah yang lebih afdal, yang paling mulia dalam setahun. Kalau kita tanya orang ramai, semua orang jawab malam Lailatul Qadar. Sebab Ustaz, malam Lailatul Qadar ni sembahyang ibadat semua diganda 1000 kali, 1000 bulan lebih baik lagi. Tapi sebagian ulama mengatakan bahawa malam yang paling mulia sekali ialah malam Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam dilahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam 12 Rabiul Awal. Kenapa? Kerana itulah dia orang yang membawa Islam kepada kita. Kalau tidak lahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadar pun kau tak kenal, Ramadan pun kau tak kenal, Allah pun kau tak kenal. Nampak tuan-tuan, begitu mulianya bulan Rabiul Awal. Kenapa Allah Ta'ala lahirkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Rabiul Awal? Kenapa tak lahirkan bulan Ramadan? Kan Ramadan bagus, bulannya penuh barakah. Kalau dah lahir Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Ramadan, sudah tenggelam kebesaran Nabi. Orang hanya sebut kelebihan Ramadan.
Jadi kenapa pula tak dilahirkan Nabi dalam bulan-bulan haram? Bulan Rajab, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram itu pahala besar. Kalau dilahirkan dalam bulan-bulan haram, orang hanya membesar-besarkan kelebihan pahala bulan haram, tenggelam kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Ta'ala tidak lahirkan bagi dia dalam bulan-bulan tersebut, sudah ada kelebihan masing-masing, tapi Allah lahirkan bulan Rabiul Awal. Tapi kenapa dia pilih Rabiul Awal? Kenapa tuan-tuan? Kerana Rabi' dari segi bahasa Arab, apa makna Rabi'? Ialah spring. Apa makna spring? Ialah bulan musim bunga. Kalau kita dalam negeri yang 4 musim, musim winter, spring, summer dan autumn. Spring ialah musim bunga. Bila dah habis musim salji, musim sejuk, keluar bunga-bunga semua. Apa makna bunga? Mencantikkan, mengindahkan. Itulah Rasulullah SAW lahir di dunia ini dengan pada bulan Rabi' untuk bawa keindahan Islam kepada alam seluruhnya. Subhanallah tuan-tuan, cantik Allah Ta'ala pilih bulan Rabiul Awal. Itulah bulan istimewa dengan kelahirannya baginda Nabi kita Rasulullah SAW. Allahumma ya Allah, kurniakanlah kami kasih sayang dan cinta pada Nabi kami ya Allah. Ya Allah, kami sayang dan cinta pada Nabi kami ya Allah. Kurniakanlah kami barakan syafaat Nabi kami dunia sampai ke akhirat dan kepada semua anak cucu kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Allah, kalau nak ajaran-ajaran yang mereka sampaikan, jadi semua rasul ni wajib kita ketahui siapa semua rasul yang disebut Allah dalam Al-Quran. Kerana kalau nak kira jumlah rasul tu banyak. Kalau nabi-nabi dan rasul jumlahnya lebih kurang 124,000. 124,000. Nafas kita ni tuan-tuan dan puan-puan, nafas kita keluar masuk satu hari satu malam dalam 24 jam sebanyak 124 nafas kita keluar masuk. Subhanallah. Ulama-ulama dia punya detail, dia punya kira nafas kita ni keluar masuk satu hari 124,000 kali. Dan Allah mengutuskan Nabi dan Rasul sebanyak 124,000 Nabi dan Rasul. Dan Allah menjadikan sahabat-sahabat Nabi SAW jumlahnya 124,000 sahabat. Subhanallah, cantik jumlah 124,000. Dan demikian pula antara Nabi-Nabi itu adalah Rasul sebanyak 313 Rasul. 313 Rasul ini ialah daripada jumlah 124,000 Nabi. Kita dah sebutkan selalu siapa tu Nabi. Nabi itu ialah orang yang mendapat wahyu, tapi tak disuruh berdakwah. Hanya dia dapat wahyu untuk diri dia. Manakala Rasul, dia dapat wahyu dan disuruh berdakwah. Jadi semua Rasul adalah Nabi sebab dia dapat wahyu, tapi tak semua Nabi itu adalah Rasul. Jadi daripada 124,000 orang Nabi, ada 313 Rasul. Daripada 313 Rasul, ada 25 Rasul yang disebut Allah dalam Al-Quran. Jadi yang wajib kita tahu ialah yang disebut dalam Al-Quran. 25 Rasul. Daripada Nabi Adam AS, Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Yaqub dan seterusnya. Itu pun kita kena tahu juga. Macam mana Ustaz? Tak ingat lah. Tak ingat, kena belajar lah tu. Maaf tuan-tuan dan puan-puan, ini Allah Ta'ala dah wajibkan, bukan sunat. Jadi itu akan kita bicarakan bila kita sampai pada babnya. Demikianlah dalam 313 Rasul yang Allah pilih. Dan Ashabul Badar, sahabat-sahabat Nabi yang ikut dalam peperangan Badar, peperangan yang pertama dalam Islam, yang di mana Allah janjikan semua Ahlul Badar itu ialah ahli syurga. Jumlah mereka ialah 313. Subhanallah, exactly sama pula. Daripada jumlah Rasul 313, jumlah sahabat yang mengikuti perang Badar yang dijanjikan syurga oleh Allah 313 orang juga. Subhanallah. Maknanya dalam setiap angka itu ada dengan rahsia dan hikmahnya. Allahu a'lam. Dan ajaran-ajaran yang mereka sampaikan dan beriman dengan semua itu seperti mana yang akan diperkatakan dalam ilmu tauhid atau ilmu usuluddin atau ilmu aqaid di dalam buku ini insya-Allah taala. Setakat ini memadalah mempelajari ilmu tauhid yang terdapat dalam buku ini dan di dalam Ihya Ulumuddin sebagai ilmu fardu ain. Jadi kalau sekiranya ini tuan pengarang kita cuma sebut dia punya ibasan saja,
Belum pergi detail lagi, detailnya nanti akan kita bicara juga dalam buku ini. Itu cukuplah sebagai fardu ain. Bukan nak pergi mendalam-mendalam, tak ada. Ke mendalam-dalam tu lagi pening kepala kita, itu urusan alim-alim ulama. Tapi ini cukup untuk kita orang awam. Sementara melakukan lebih daripada itu seperti menghuraikan dalil-dalil dan menolak perkara-perkara syubhat yang samar yang dikemukakan oleh sesetengah pihak, ianya adalah fardu kifayah, bukan fardu ain. Nampak tuan-tuan? Jadi kalau sekiranya nak membahaskan apa dalil kau kata Allah Ta'ala berkuasa, apa dalil kau mengatakan Allah Ta'ala mengetahui segala-galanya, kita keluar Quran, kita keluar hadis, ini semua pembahasan ulama, bukan kita punya standard. Ini pembahasan pelajaran fardu kifayah. Mana fardu kifayah apa? Kalau dalam satu negeri, satu orang, dua orang, tiga orang, empat orang dah tahu, cukup. Kenapa? Orang-orang ni, ulama-ulama ni boleh balas, boleh jawabkan untuk orang-orang yang persoalkan. Bukan kita orang awam. Kita orang awam cukuplah memadai dengan fardu ain sahaja. Dan orang yang suluk mengikuti jalan akhirat tidak disuruh memperbanyak pengajian terhadap ilmu usuluddin yang dihukum mempelajarinya sebagai fardu kifayah. Jadi kalau orang awam, orang yang jalan menuju pada Allah, memadai dengan fardu ain, dia tak perlu nak mendalam kurik, tak perlu ya. Kenapa? Ia hanya diminta mengetahui mana yang dihukumkan fardu ain saja. Kerana inilah Syekh Arif Billah Syekh Qasim Al-Halabi berkata di dalam buku yang berjudul Sayrus Suluk, katanya apa? Dan tidak patut seseorang yang suluk mengikuti jalan akhirat itu menyelami ilmu aqaid, yaitu ilmu usuluddin, kerana tiada sebarang faedah baginya dengan penyelaman itu. Sebaliknya, ia hendaklah mengambil sekadar yang diperlukan sahaja, iaitulah sekadar yang dihukumkan mempelajari sebagai fardu ain. Itulah yang telah difatwakan oleh ulama-ulama Islam kita, untuk kita orang awam, untuk kita orang yang jalan menuju pada Allah. Pelajaran tauhid sekadar fardu ain memadailah, tak perlu sampai mendalam, mendetail, kerana itu termasuk hukum fardu kifayah. Kalau orang itu nak jadi alim ulama seperti orang yang belajar madrasah, yang belajar Universiti Azhar, ialah dia nak bakal jadi ulama. Jadi dia kena betul-betul faham supaya dia nak boleh kalahkan pendapat-pendapat yang sesat itu, boleh membetulkan orang-orang yang sudah terkeliru. Tapi kalau kita orang awam, untuk pakai diri sendiri saja, jadi memadailah dengan apa yang diwajibkan fardu ain. Itu dalam pelajaran tauhid. Anggaran ilmu fiqh, jadi dalam pelajaran ilmu fiqh macam mana pula? Yang dihukumkan mempelajarinya itu fardu ain ialah berhubung dengan tahara. Tahara itu kesucian. Kita nak beristinja, macam mana hukum istinja? Kita nak berwudu, kita nak mandi hadas besar, ini semua tahara ya. Kalau baju kita terkena najis, kena najis itu terbagi tiga: najis mukhaffafah, najis mughallazah, najis yang berat, najis yang ringan. Macam mana hukumnya kita nak basuh dia? Ini semua dalam pelajaran tahara, bersuci. Itu wajib kita belajar. Sebab ini hari-harian kita. Bagaimana kalau terkena kita dengan perkara tersebut. Dan berhubung dengan fardu salat dan puasa, dan mengeluarkan zakat apabila cukup nisab, dan menunaikan fardu haji apabila berkemampuan. Jadi yang wajib kita belajar dalam fiqh, bab taharah, bab fardu salat, dan bab puasa. Ini tiga. Tapi kalau sekira bab zakat, wajib belajar bab zakat kalau sudah ada kita kata nisabnya. Maknanya apa? Dalam rezeki kita duit pun dah banyak. Aku duit pun rezeki Allah bagi ni bermurah rezeki ya. Dah cukup setahun dah. Berapa banyak aku nak kena keluar zakat? Pergi belajar. Tapi kalau dia miskin, dia pun duit nak makan pun tak cukup. Aku belum belajar berzakat. Tak apalah, kau belum belajar pun tak apa. Kau belum wajib keluar zakat lagi. Kau minta orang lagi tak cukup. Itu kalau miskin. Macam tu juga bab haji. Dah cukup dah duit ni. Aku ni dah wajib pergi haji ni. Package haji harga 10,000. Aku dah ada dah 10,000 dalam bank ni. Aku pun dah ada cuti padang sihat. Wajib pergi haji. Macam mana aku nak pergi haji? Pergi mami kursus haji.
pergilah belajar kursus haji. Tapi kalau dia belum lagi wajib kerana kemampuan pun tak ada, atau dia sakit, ataupun dia tu tak boleh nak berjalan. Jadi kalau orang macam ini belum lagi wajib pergi haji kerana tak ada kemampuan, jadi dia tak wajib lagi lah belajar haji. Begitulah keadaannya. Begitu juga mengetahui perkara-perkara yang membatalkan solat, puasa, zakat dan haji. Wajib belajar. Belajarnya, syaratnya, rukunnya, dan perkara yang membatalkannya. Berapa banyak orang sembahyang tapi batal sembahyang dia. Maaf tuan-tuan, kita cakap terus terang ni, kadang-kadang sembahyang batal sembahyang. Ustaz, takkan kita batal sembahyang? Sebab itu berdehem. Itu mengeluarkan suara lebih daripada 2 huruf. Mengeluarkan suara lebih daripada 2 huruf. Bukan Quran, bukan zikrullah, yang dimana dikeluarkan tu dengan sengaja, batal sembahyang. Kerana dianggap dia bercakap. Sebab Nabi SAW melarang dalam sembahyang tak boleh bercakap. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah memfatwakan, kalau lebih pada 2 huruf, walaupun tak faham, batal sembahyang. Macam tu juga orang yang sembahyang, dalam sembahyang kaki dia sujud, dia tak rapat pada bumi, dia hanya cecah saja, touch saja. Dia patut tekankan supaya perut jari-jari kaki itu menghadap kepada kiblat. Tapi berapa ramai yang tak buat demikian. Masya Allah, macam mana sembahyang ni? Tak sah sembahyang, kena tak cukup syarat. Nampak tuan-tuan? Sebab itulah di sini kita wajib belajar bab sembahyang, apa dia syarat sembahyang, apa dia rukun sembahyang, apa dia yang membatalkan sembahyang dia. Itu semua perlu dipelajari dalam fiqh. Mempelajari ilmu fiqh lebih daripada yang telah disebutkan itu adalah fardu kifayah. Jadi kalau lebih dari itu, kita nak mempelajari bab dalil dia. Ni dalil orang ni macam mana kita nak tolak, ni dalil ni macam mana kita. Itu bukan urusan kita. Itu urusan ulama-ulama. Itu fardu kifayah. Kalau dalam satu negeri 2-3 orang dah alim bab itu, yang lain tak berdosa lah, tak belajar bab pun tak berdosa. Kenapa? Yang penting kita tahu untuk diri kita nak sembahyang macam mana, apa rukun, apa syarat, apa yang batalkan dia. Dah buat, sudah selamat. Tapi yang lebih, kalau kita nak mengajar jadi orang alim, itu perlulah kita tahu lebih mendalam. Itu fardu kifayah. Dan orang yang suluk tidak diminta mempelajari ilmu fiqh yang fardu kifayah itu. Kerana inilah Imam Ghazali rahimahullah ta'ala ketika memperkatakan mengenai guru yang mengajarkan ilmu dan murid yang menuntut ilmu, di dalam bukunya Bidayatul Hidayah telah menyebut, dan guru hendaklah menahan murid daripada terlibat mempelajari ilmu yang fardu kifayah sebelum selesai daripada mempelajari ilmu fardu ain yang 3 itu, iaitu ilmu tauhid, ilmu syariat, dan ilmu batin. Jadi seseorang guru ni, dia kena arif, kena bijak. Macam mana dia nak tackle murid-murid dia? Dia kena hanya membicarakan tentang fardu ain. Lebih mendalam lagi tak perlu. Dan dia menahan murid dia. Jangan kita bicara, Ustaz, tak boleh ke kita nak tahu dalil itu, dalil ini? Kalau kita nak belajar untuk beramal, cukup ini. Tapi kalau nak belajar jadi ulama, ada kelas bagian ulama. Kenapa? Sebab kadang-kadang bila dia ambil ilmu mendalam pun tak masak, jadilah masalah. Macam mana jadi masalah? Macam kita makan nasi setengah masak. Bila nasi setengah masak kita makan, apa jadi tuan-tuan? Sakit perut. Macam itulah setengah-setengah orang. Dia pun belajar dalil ini. Wah, dia pun rasa aku dah hebat dah. Ini tak betul lah, ini tak betul lah, ini Imam Syafi'i tak betul. Semua orang tak betul. Pasal apa? Konon dia dah pegang hadis Quran. Dia dah rasa dia dah hebat. Tapi apa? Tak ada. Cuma sekadar dia tahu itu je. Tapi selok-belok pendalaman huraian yang dihuraikan oleh ulama yang lebih besar, lebih tinggi, dia tak pergi sampai ke situ. Tapi oleh kerana ilmu dia sampai ke situ setengah masa, dia pun sudah menyalah-nyalahkan orang. Ini apa baca doa kunut ni? Ini bid'ah. Ini apa dibaca bismillah kuat ni? Ini apa wiri-wiri lepas sembahyang ni, semua bid'ah. Ini apa angkat tangan doa ni, semua bid'ah. Baru dia belajar alif betul. Orang dah baca sampai ya, dia baca alif betul saja. Orang bila baca ya, dia dah marah. Ini tak betul. Padahal dia tak sampai lagi. Maaf tuan-tuan, bukan kata sama-sama, tak ada. Itulah sebab ulama-ulama kita tegak. Bukan makna tegak tu salah, tapi tak sesuai.
Kalau dia masuk dalam bidang agama, belajar betul-betul, belajar jadi ulama, jadi bukti kalau masuk universiti tak apa, tak apalah. Jadi dia belajar betul sampai masa, jadi dia tahu melihat, mempertimbangkan antara ulama-ulama, khilaf ulama, ada dalil bukti, dan dia pun berpegang juga pada mazhab. Sebab tu kalau kita lihat ulama-ulama besar, baru ni saya baru balik dari Mesir, alhamdulillah kita pergi ziarah makam ulama-ulama. Imam Suyuti kita ziarah. Imam Suyuti ni hidup tahun 900. Beliau punya darjat ilmu dah sampai Imam Syafi'i darjat, dah sampai dah, boleh buat mazhab sendiri. Tapi dia ikut Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Ramli rahimahullah ta'ala, dia hidup pada tahun 800 Hijrah. Dia pun dah sampai makam seperti Imam Syafi'i, sampai diberikan gelaran Syafi'i Saghir, Syafi'i kecil. Macam tu hebat, tapi pun ikut juga mazhab Syafi'i. Kenapa? Sebab bila dia betul-betul ilmu dia mantap, dia tahu kebenaran Imam Syafi'i. Dia tahu kenapa kita perlu berpegang pada mazhab. Tapi maaf kata, orang yang setengah-setengah ni, dah bila rasa diri hebat, dah tolak ulama, tolak apa kita boleh ambil Quran hadis, macam hebat sangat. Maaf tuan-tuan dia, saya minta maaf banyak. Tapi inilah yang berlaku, fitnah akhir zaman. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah menyebutkan, la taqumu as-sa'ah hatta yalumu akhir hadhihi ummah awwaluha, atau kama qala alaihi salatu wasallam. Tidak akan bangkit kiamat sehingga akhir umat ini akan mencela awal umat ini. Awal umat ni siapa? Ulama-ulama silam kita. Akhir umat ni siapa? Akhir zaman. Inilah akhir zaman. Dia akan mencela-cela ulama-ulama yang awal. Dan Nabi dah sebut, tak bagi kiamat sampai berlaku demikian. Ini menunjukkan apa? Tanda kiamat sudah dekat. Kita ni dah akhir zaman tuan-tuan dia. Minta ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dari fitnah akhir zaman ya Allah. Pimpinlah kami, anak isteri kami, keluarga kami, anak cucu kami semua di atas aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan keberkahan syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Anggaran ilmu batin iaitu ilmu tasawuf yang dihukumkan mempelajari itu fardu ain ialah aspek membersihkan hati daripada sifat-sifat yang keji dan tercela seperti ujub, riya, takabur dan lain-lainnya yang akan diperkatakan dalam buku ini kelak insya-Allah. Dalam keterangan mengenai sifat-sifat muhlikat, iaitu sifat-sifat yang membinasakan manusia. Ini pelajaran yang wajib fardu ain dalam bab pelajaran tasawuf. Apa ustaz pelajaran tasawuf yang fardu ain? Mengenal apa dia penyakit-penyakit hati, riya, ujub, megah, sombong, takbur, tamak, haluba, hubbud dunia, hubbul jah. Ini semua dinamakan babul muhlikat, bab menerangkan sifat-sifat yang membinasakan. Binasakan apa? Amalan kita. Jadi pelajaran ini wajib dipelajari. Kenapa? Kita sembahyang, Masya Allah, legok dahi. Kita baca Quran, Masya Allah, menangis kita. Tapi dalam hati kita, orang lain tak macam aku lah. Tengok orang lain baca sikit 1 juz, aku 10 juz satu hari. Tengok orang sembahyang, tahajud besar, aku tahajud tak pernah tinggal. Apa jadi amalan dia? Habis, Allah tak terima dah. Cair macam dituang di daun keladi. Kenapa? Riya, ujub, megah dia. Padahal dia ibadat. Jadi di sinilah wajibnya, bukan sunat, wajib belajar tasawuf, mengenal sifat-sifat yang membinasakan kita. Begitu juga dihukumkan fardu ain amalan menghiasi diri dengan sifat-sifat yang terpuji seperti zuhud, wara, ikhlas, tawadhu, sabar, syukur dan lain-lainnya. Seperti yang akan diperkatakan kelak di dalam buku ini insya-Allah taala, di dalam keterangan mengenai sifat-sifat munjiyat, yaitu sifat-sifat yang menyelamatkan manusia daripada siksaan api neraka. Itu sifat pelajaran mengenal apa itu ikhlas, apa itu wara, apa itu zuhud, apa itu sabar, apa itu tawadhu, apa itu kita mengatakan hubbullah, hubbur rasul. Ini semua pelajaran yang wajib kita kenal. Macam mana? Kalau kita tak kenal, macam mana kita nak ikhlas? Kita tak kenal, macam mana kita kata kita nak tawadhu? Jadi kena belajar baru kita tahu. Jadi itulah dia wajib pelajaran fardu ain. Di dalam ilmu tasawuf maka yang dihukumkan fardu ain mempelajari ialah mana yang terdapat dalam buku ini, buku yang kita baca sekarang ni,
Dan di dalam Minhajul Abidin, ini kitabnya Imam Ghazali rahimahullah taala, seperti mana disebutkan oleh Al-Arif billah taala Muhyin Nufus As-Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus dalam bukunya yang berjudul Ad-Durrus Tsamin fi Bayanil Muhimmi min Ilmi Din, dengan katanya, untuk mendapatkan anggaran ilmu tasawuf yang dihukumkan fardu ain mempelajarinya ini, maka memadalah diamalkan mana yang terdapat di dalam kitab Minhajul Abidin susunan Imam Ghazali rahimahullah taala, dan perincian ilmu ini yang lebih daripada yang terdapat di dalam kitab Minhajul Abidin bukan dihukumkan fardu ain mempelajarinya, sebaliknya fardu kifayah sahaja. Jadi yang wajib kita belajar dalam ilmu tasawuf apa yang ada dalam ilmu kitab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin ini kitab karangan Imam Ghazali lah. Apa yang disebut oleh Minhajul Abidin adalah kitab kita ini. Bahkan kitab kita ini juga ada lagi yang disebut dalam Ihya Ulumuddin. Lebih daripada itu, dia adalah fardu kifayah. Mana fardu kifayah? Bahasan-bahasan yang mendalam dalam bab tasawuf. Aku tak pandai lah, tak apa, tak berdosa. Sebab itu tak wajib. Yang wajib ialah apa yang dalam kitab Minhajul Abidin atau apa yang sedang kita baca ini. Inilah yang disebutkan oleh tetapi sesiapa yang ingin mendapatkan kemenangan di akhirat, dia hendaklah membanyakkan mempelajari aspek-aspek yang dihukumkan fardu kifayah di dalam ilmu tasawuf, bukan dalam ilmu-ilmu selainnya. Masya Allah, kita dah sebut 3 ilmu tadi: ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf yang fardu ain. Kalau kita nak, okey ustaz, saya dah khatam dah fardu ain ni, saya nak tambah ilmu fardu kifayah, nak mendalam bahagian ilmu. Ilmu mana yang patut saya utamakan dahulu untuk saya mendalam? Ilmu tasawuf. Kenapa pula ilmu tasawuf? Karena bila kita mempelajari ilmu tasawuf lebih mendalam, dia akan membawa kita keselamatan dunia dan selamat akhirat. Kenapa pula begitu? Mari kita dengar. Inilah disebutkan oleh Ibnu Abbad radhiyallahu anhu dalam syarah Hikam, dengan katanya, inilah ilmu-ilmu, yaitu ilmu tasawuf, yang sepatutnya seseorang manusia itu menghabiskan usianya yang panjang di dalam mempelajarinya tanpa berpuas hati memperolehnya dengan banyak atau sedikit. Dan selain daripada ilmu tasawuf, dia mungkin tidak memerlukannya, dan mungkin pula menuntut ilmu selain ilmu tasawuf secara berterusan membahayakan tuannya. Kenapa pula? Kerana ilmu tasawuf ini dia tak ada penghujung. Macam mana tak ada penghujung? Sekarang kita belajar bab tasawuf. Apa? Bab ikhlas. Sekarang soalan, kau ada ikhlas? Ustaz, saya ada ikhlas. Bohong. Orang yang mengaku diri ikhlas itulah riya. Tapi bila ustaz kita boleh ikhlas? Ikhlas kurnia Allah. Macam mana nak dapat kurnia Allah? Nak bersihkan hati. Nak bersih hati satu hari boleh hilang. Maaf, kadang-kadang sampai mati pun belum habis bersih lagi. Sebab itu di sini belajar ilmu tasawuf no ending. Sebab kita punya penyakit hati, riya, megah, sombong. Maaf tuan-tuan, kita semua dah belajar bab sembahyang, nak khusyuk. Kita semua dah tahu dah, susah lah ustaz nak khusyuk. Tengok, walaupun dah belajar bab khusyuk pun susah nak khusyuk. Kenapa? Sebab hati dia bukan boleh dibuat, dia bukan boleh direka, tapi dia sesuatu yang datang dari hati. Hati ini dikontrol oleh Allah Ta'ala. Itulah sebabnya ilmu tasawuf no ending. Tapi kalau ilmu yang lain ada penghujung. Kau dah belajar apa sembahyang? Dah. Tunjuk aku sembahyang. Dia pun sembahyang Allah. Oh bagus. Kau dah belajar apa puasa? Dah. Tunjuk aku macam mana puasa. Okey, puasa syaratnya, rukunnya ni. Okey, bagus. Dah habis dah. Tapi bab tasawuf no ending, sebab dia bukan bicara tapi dia dalam hati. Itulah sebabnya kata ulama, dia tak ada penghabisannya. Tapi kalau belajar ilmu yang lain, kalau tak kena caranya, dia akan bawa pada bahaya. Apa bahaya? Dia dah alim dah. Dia masuk masjid, dia ni sembahyang betul, tak sah. Dia baca tak betul, tak sah. Wah, dia hukum orang pasal apa? Dia dah alim, dia baca, dia dah baca hadis Quran, dia dah alim dah. Jadi kalau orang yang seperti ini, kalau dia tak belajar ilmu tasawuf, dia tak ada sifat tawaduk masuk masjid, jangan nak tengok salah orang. Masuk masjid ingat aku ni pun banyak dosa, astagfirullah.
Kalau dia tak belajar ilmu tasawuf, maka ilmu yang lain yang dia belajar menjadi penyakit. Penyakit apa? Megah dia dengan ilmu dia, sombong dia, menyalahkan orang. Inilah yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan. Apabila orang ketepikan ilmu tasawuf, suatu ulama kata kita tenggelamlah dalam ilmu tasawuf, selamatlah kita. Kalau tidak, kita akan tertipu dengan diri kita sendiri. Dan demikianlah, kerana inilah Syekh Husain bin Abdullah Baghdadi, wallahu a'lam. Allah masa sungguh cemburu pada kita, tuan-tuan, ya. Tapi tak apa, insya-Allah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita pada sampai ke hadapan untuk kita menyambung lagi dengan izin Allah, dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, jadi sempena dengan bulan Maulid ini, pihak kami juga akan mengadakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tanggal 17 Januari. 17 Januari bila, tuan-tuan? Hari Jumaat. Lagi 10 hari dari sekarang. Hari ini 7 hari bulan. Jumaat yang kedua akan kami adakan, insya-Allah, di Masjid An-Nahdah. Lepas daripada jam 6, bermula jam 6 dengan jamuan makan malam, dan sampailah ke Isya dengan bacaan zikir munajat dan syarahan dan qasidah dan maulid yang akan saya dan juga para asatizah lain sampaikan. Jadi kami haraplah tuan-tuan dan puan-puan datang. Kenapa? Kerana saya kasih cinta kepada Rasulullah SAW. Dan tajuk tema kami pada tahun ini, Ya Rasulullah, kami cinta padamu. Ya Allah, ya Tuhan, Kau saksikanlah kami semua sayang pada Nabi kami, Ya Allah. Kami cinta pada Nabi kami, Ya Allah. Jadikanlah kami umat yang mendapat syafaat Nabi kami yaumul qiyamah, Ya Allah. Tolonglah kami, selamatkanlah kami, anak isteri kami dan keluarga kami semua daripada sekalian kesengsaraan dunia sampai akhirat, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Itulah sebenarnya, tuan-tuan, ya. Bukan kita buat maulid, oh ini kau buat happy birthday Nabi, macam orang Kristian buat happy birthday Nabi Isa. Bukan, ini bukan kita happy birthday. Ini kerana kasih sayang cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan setahun sekali, bahkan setiap hari pun kita boleh buat maulid, kerana kasih sayang kita pada Nabi bukan hanya setahun sekali saja. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, yang itu saya minta maaf banyak dalam penyampaian saya. Mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Yang mana benar semua daripada Allah, yang salah silap itu pada kelemahan dan kebodohan dan